Datang ke Dinda Firas. So hari ni saya nak mancing lagi. Saya sekarang dekat Port Dunia Azim ni. Saya bawa adik saya ni. Azim ada ajak saya lagi ke? Dia nak ajak lagi bawa tempat dia. So sebelum tu, saya nak ambil kesempatan ni, saya nak mengucapkan selamat tahun baru Cina kepada yang menyambutnya lah. Ucapan kongsi pacai. So jomlah kita pergi ke Azim. Tapi saya tak beritahu Azim lagi kan. Saya tak beritahu Azim dan saya sampai. Ampau geng, ampau. Ampau. Free. Jangan. Kita yang satu geng, orang bunyi. Jangan scare. Tahu ada duit ke? Ada 100 ke? What? Dia tak tahu. Tapi tak apa kan. Jom kita pergi ke Azim. Saya tak beritahu Azim. Saya datang. So jom kita pergi ke Azim. Banyak ampau. Kita pergi ke adik. Kita pergi ke Azim. Okay. Lanjut. Okay kan. So kita nak pergi kat Azim kan. So saya memang tak beritahu Azim. So diam-diam kan. Ya Allah. Okay. Kita tengok intai sikit. Tu kan. Nampak kan. Okay. Jom. Kita pergi ambush. Sama-sama. Diam. Kita sorok dulu kan. Sabar, geng. Sorok dulu. Tak tahu dia nampak kau. Sabar, geng. Geng, tu, geng. Assalamualaikum! Geng! Ni, geng. Azim mana, Azim? Saya memang nak surprise kan Azim. Tak nak beritahu Azim. Jom. Mana bapak? Ambil barang. Okey, saya kena pergi kat Azim. Hey. Tak boleh mandi ke? Tak boleh mandi. Assalamualaikum Azim. Saja je aku nak prank kau. Aku tetap datang. Bagi 10 kilo. Ah, mancing? Sabar, tak sampai lagi. Kau nak jalan kecil. Abang Syakir pun ada kat sini. Oi, abang. Dia kena repak pemadu ni. Dia dapat ikan belum? Belum. Kumpul lagi. Mandi jom. Lagi. Geng, ada Abang Syakir, geng. Ni daripada mana ni? Saya daripada Shah Alam. Betang apa? Betang ayah. Ni dengan adik sekali. Kata ayah tidur. Pantai. Cikgu beli beras? Tak beli. Lupa tadi. Nak rushing tadi tang. Makan. Okay. Sentap. Apa sakit tengok tu? Sedang. Makan ni sedang. Tak boleh makan. Ini nak buat umpan. Hidup tak kalau makan? Mati kau apa? Cengkeri ada? Mati. Besan lah. Apa tu gitu ni? Dia ada 1 million subscriber. Alamak. Eh, geng. Lanjut. Kena bang. Abang Syakir, tengok geng. Jorang gitu je, geng. Itu jorang Abang Syakir, geng. Rod bukan sebarang. Tak kuat lah. Ingat sini lemah. Eh, bang. Sebab tak lawan. Kali ni. Tapi dia lapar, bang. Allahuakbar. Ini tak kuat lah. Ingat sini lemah. Tapi dia lapar, bang. Allahuakbar. Kau ni mana?
Jangan, jangan. Matikan tumpul ini. Matikan tumpul ini. Abang dah cakap tadi, matikan tumpul. Ya, saya try ke abang. Betul ke tumpul? Jom kita test. Ha, dua kali dah lucut. Guna mata gaya ni, 46 ikan jeli saya tangkap. Sombong amat. 46, aduh. 46. Legend lah. Oh, mana betul-betul. Tajam. Sebenarnya dia tak pull tadi. Haa. Misai. Mereka kena misai, betul lah. Kena misai. Okay. Pasang umpan lagi. Umpan lagi. Weh, ada kau nak guna ni? Eh, dia punya, abang dia pun tak tahu lagi nak guna. Macam ni grek. Haa, gitu. Haa, tengok. Kaleng. Kita makan. Sentap. Sentap. Jauh betul. Jauh, geng. Jauh betul. Seberangan tu. Ikan kat sana, dia balik kat sini. Pandai. Walaupun mancing kecil, tapi jauh je. Tak apa, nanti hanya Zim. Mantap lah. Okey, jom kita cari Haruan, geng. Mantap. Assalamualaikum. What? Eh, kejap kan? Lagu salam. Kejap kan? Itu je video kita untuk kita hari ni. Itu je? Alamak. Okay, Ania. Abang Syakir. Ni apa, YouTuber tersohor. Eh, memang dah lama nak jumpa dengan Abang Syakir. Mana ada YouTuber tersohor. Betul biasa lah. Je. Hari ni pun, hari ni pun kebetulan berjumpa. Sebab, macam mana datang ini ni? Azim beritahu ke apa? Tak ada, Azim ajak. Saya macam buru-buru lah, busy. Saya kata tak nak datang. Oh, pura-pura busy. Tapi prank dia lah. Haa, prank lah. Saya nak prank dia. Pucut. Pucut. Azim, tadi aku nampak ni, Azim. Tadi ada keli naik tadi. Besar keli dia. Banyak-banyak. Tapi sini nak keli lapar. Keli lapar. Nak keli besar. Tu, nampak. Boleh zoom kan? Boleh, boleh zoom. Okey, bang. Haa, macam mana yang hari tu saya tengok makan ikan DBKL tu? Sedap tak? DBKL? Haa, sedap tak? Nak rasa? Rasa. Teringin tak? Nanti kita tagi. Nanti kita makan sama-sama. Tapi kat sini tak ada ikan DBKL? Sini memang takkan dapat? Tak ada. So, kena cari. Ada jala pun tak dapat? Tak ada. Eh, tu hari yang ada jala ikan terapia banyak. Oh, ikan terapia besar-besar kan sini. Kalau nak ikan DBKL, nanti tunggulah. Abang saya nak repeat tak makan tu? Makan DBKL? Ikan DBKL tu boleh je makan. Sedap. Muchas gracias, afición. Este para vosotros. Rasa ikan apa? Dia rasa ikan lah. Rasa ikan? Ikan. Ikan. Okay. So, kan, kita nak kena teman Azim tu. Banyak hari ni, Giras dia nak kena jadi apa, reporter. Dia kena banyak buat liputan. Betul. Sebab banyak yang mancing. Kat sana pun ada yang mancing. Nampak tu? Ada dua orang. Satu otai. Tu otai lah. Tu sana tu pun otai tu lagi otai. Hari ni orang raya dia mancing. Hari ni dia busy kan? Orang raya dia mancing sebab minat mengatasi segalanya. So dekat sana lagi muak tu. Tak dia buat apa sana. Tak kat sana? Dia takut anjing. So adik saya teman. Dia buat macam berani tu. Tak, adik-adik saya tu. Oh, adik-adik. Dia saya tu orang kat sana. Kira-kira tak mancing? Belum lagi, tak pasang lagi. Pasang dulu, mancing dulu. Mancing dulu mancing dulu. Okey, kita mancing dulu. Dapat ikan je baru kita sambung, update. Abang kalau ada pot baik ke, ajar saya mancing. Kalau pergi mana-mana ke. Abang pot tak banyak. Tak apa. Pot orang bawa. You serious? Janji ikan, bang. Janji kita nak buat konten. Kita nak dapatkan ikan. Okay, jangan lupa support kita punya apa adik Firas ni. Jangan lupa juga. Dunia Firas. Jangan lupa juga support Syakir Mesman. Like the video and subscribe right now for a year of good luck. And may your heart be filled with joy. Saya tengok video abang dulu daripada buat grab dulu. Buat grab dulu Saya layan abang. Sekarang dah tak buat grab lah. Sekarang mancing je. Nampak? Kena. Dapat. Jom. Jauh saya berlari. Besar. Besar geng. Ikan Haruan eh? Uish, besar gila. Haa, geng, tengok tu. Besar, geng. Kan, Haruan. Kan kali? Haruan. Besar gila, geng. Mana, tu? Kira keras, ternyata keras. Besar, geng.
Sebelah muka adik saya, geng. Oh, memang besar. Harap tak lucu je, kan? Lucu? Apa benda tu? Ui! Bila tak layan kita macam ni. Sombong amat. Tak layan, eh? Ya, kepala je besar. Mantap, geng. Saya strike ikan haruan, geng. Besar, geng. Ikan haruan tu, geng. Nampak kecil, geng. Tapi tadi besar. Kita tunggu bawah atas. Kita tunjuk kat kawan-kawan. Memang besar gila, geng. Memang besar. Saya akan tunjuk kat kawan-kawan lah. Dah angkat, saya tunjuk. Okey, geng. Lanjut. Okey, jom. Kita ambil gambar dia, geng. Satu, dua, tiga. Besar. Tengok ni. Besar haruan dia. Lagi satu. Dah. Dah macam ni. Sini. Sana, menegak. Ha. Okey, satu. Dah tak nampak ekor. Satu, dua, tiga. Belakang sikit. Okey. Satu, dua, tiga. Memang mantap, geng. Dah macam ular saya tengok ni. Memang ikan ni nama dia snakehead pun. Nama pun snakehead. Haa. Satu macam ular. Nah, purba Azim. Ni, purba. Haa, tak. Jangan campak-campak mati dalam ikan. Geng, besar, geng. Memang besar. Saya tak pernah dapat besar tu, geng. Memang mantap. Fuh. Raya macam lah, geng. Mantap, coy. Asal? Terlambat, geng. Taruh kepala udang tu. Dah dapat ikan lah. Saya tersalah rakam. Kita pergi sana, geng. Adik saya tarik, pum. Habis. Lucut. Tak apa. Belum rezeki lagi. Kejap lagi ada ni, geng. Besarnya dia punya ni. Matakan. Mestilah besar. Nak ikan besar? Kalau kecil. Ikan kecil. Ah. Okay, geng. Memang mantap. Pakai kepala udang je. Fuh, ikan sini memang lapang. Ganas tu. Saya tak perasan, geng, tadi. Yelah, panggil kau rembat, kau lari ke sana pula. Tak ingatkan sana dapat. Aduh, salah pula. Tak apa, biar macam tu pun. Okay, okay, lanjut. Saya nak baling. Okay, tak apa lah. Lagi je lah. Ayah Azim baling. Tanya saya. Okay, geng, mantap. Dapat seekor keli. Tak tahu siapa yang dapat tadi, geng. Saya pun tak perasan siapa yang dapat seekor keli. Oh, memang mantap, geng. So, dah dua ekor lah. Ni seekor keli. Ini haruan. Seekor. Alhamdulillah, ada dua ekor, geng, ikan. Satu keli. Satu keli, satu haruan. Okay, geng. Mantap. Lebar, geng. Madu lebar, geng. Mantap, coy, geng. Kita zoom sikit. Mana dia masalah ni? Okay, Azim dia nak tangkap cicak, cicak kobling ke apa? Saya sumpah. Bukan aku, bukan aku. Kau nak tangkap bagi aku, Azim. Bagi aku lah, aku beli. Aku nak beli lah. Jom, geng. Saya tangkap dulu, saya kalau dapat, saya video. Lanjut. Geng, dapat, geng? Abang Syakir dapat, geng? Mana? Abang Syakir dapat. Ikan apa tu, bang? Keli, bang? Ke tilapia? Belum tahu lagi, ya? Saya tarik, bang. Saya tarik. Ha. Keli tu. Keli, bang. Oh, yo. Keli, geng. Alhamdulillah. Apa Syakir dapat ni lah, geng. Dia dapat keli. Belum kambat Syakir. Tadi nampak kat sini. Kopi, geng. Abang Syakir dapat. Syakir mesti mantap payung, eh. Dua. Ni. Haa, jangan ingat. Jangan ingat Abang Syakir tak payung. Kilo ada, kan? Lebih kurang lah. Oh, ni keli bukan keli kita ni, cik. Keli Afrika ni. Afrika. Macam mana boleh datang ini ni? It's time for Afrika. Aduh. Okey, alhamdulillah. Alhamdulillah, mantap, coy. Ya, cik Amir jadi cameraman kat sebalik apa sebalik tabir. ni kita punya apa YouTuber juga, YouTuber muda. Dunia Firas. Dunia Firas kan. Jangan lupa support dunia dunia pula Abang Syakir. Syakir Mesman, support juga. Mantap, coy, satu kali. Mantap, coy. Okey. Okey, Abang Syakir nak dah balik dah, geng. Why are you running? Why are you? Okey, ni dia je hasil kita pada hari ni. Hasil dia. Hasil kita pada hari ni nampak berbaloi. Ada lagi banyak keli. Mantap. Jom kita pergi rumah kita. Boleh lah sekejap kot. Ni Ayah Azim dapat, Ayah Azim dapat. Semua itu Azim dapat. Azim kata semua dia dapat.
Padahal bukan. Padahal bukan. Itu ni Abang Syakir dapat, Abang Syakir dapat. Saya belum nak, belum lagi. Belum rezeki lagi. Okey. So, ni tengok sini. Ha. Okey, kita jumpa lagi di video akan datang. Ini jangan lupa like, komen dan subscribe, support kita punya dunia mat ni. Eh, dunia mat. Dunia mat. Dunia Firas. Dunia Firas dan dunia Dunia Hazim. Dunia Hazim. Tak ada. Ni tak ada lagi. Cik Amir akan datang. Okey, geng, jangan lupa juga support Syakir Mesban dan Dunia Hazim. Okey, bye-bye. Okay. Ini geng, Hazim dia nak bela. Dia tak nak yang curut, geng. Curut kita tak main. Ha, saya kata curut kita dah ambil. Saya kata belalah nanti jadi besar. Dia tak nak, dia nak yang besar terus. Yang ni lepas. Kecil nak besar lambat, geng. Lambat? Kita, lambat. Lepas. Ni keli. Keli cepat. Arwan lambat. Okey. Jalan lah. Abang Syakir suka makan. Okey, geng, dia turun. Makan lah gini ni. Okey. Kau balik lah. Anjur. Kita nak balik ni, jalan kaki. Lepas tu Azim kata, sini ada ikan gapi warna emas. Ni. Mana? Ni gapi ni orang panggil gapi hiasan ni. Tak tahu, geng. Rojak, gapi rojak. Ha, dia orang nak lepas kat sini jaga untuk apa? Orang kata jentik ni. Haa, ya, supaya tak adalah. Kena samat nanti kan. Bagus so, ni. So longkang kat sini yang kata longkang yang berkualiti lah. Ikan gapi, ikan betul. Gapi yang cantik. Betul. Tapi ikan gapi hitam. Tapi yang teruknya, air kalau hujan macam mana pun gapi ni tak hilang. Haa, betul betul. Sebab ni dalam kan. Haa, sini tak ada air. Mantap coy, lanjut. Abang ni rumah cik sini, geng. Haa, tinggal sini. Abang dapat ikan dah? Dapat. Ikan apa? Ikan juga. Ikan keli, berapa ekor? 4 ekor dia. 4 ekor. Geng, ni dapat 4 ekor dah, geng, kat sini. Umpan apa? Umpan ulat. Umpan ulat? Saya dulu mancing guna ulat ni tak makan tau. Allah. Ah, habis. Kena pokok, geng. Ah, dia baik jatuh. So, geng, saya pun nak mancing, pak. Jom. Abang ni strike, abang ni strike. Lucu. Aduh, lucu, geng. Aduh. Mantap, guys. Mantap. Apa? Aduh, guys, lucu, guys. Tu, geng, saya nampak ikan. Aduh. Ha. Ah. Mata gaya dia. Sini ada banyak, geng, ikan. Oh, mantap, coy. Geng, tadi banyak ikan. Tu ikan, geng. Ah, tu. Tu ikan. Tadi banyak ikan, geng, tapi ada orang turun menjala, geng. Tengok tapak kaki dia orang, geng. Tak apa. Rezeki masing-masing. Geng, Firas strike, geng. Strike, geng. Keli. Alhamdulillah. Kita dah mancing tepi rumah. Mancing tepi rumah juga. Alhamdulillah, geng. Dapat keli. Dapat, guys. Dapat, guys. Ni ada tetamu, guys. 5 kilo. Mari tali. Uish. Alhamdulillah. Okey, ni rezeki pakcik kita ni. Mantap, geng. Guna batu SP. Cengkerin habis dah, pakcik. Alhamdulillah, geng. Mantap, coy. Tak kumpau. Tak kumpau. Yang penting tak kumpau. Datang tak KL tak kosong. Ah, betul-betul. Daripada jauh kita datang ni. Alhamdulillah. Cuk, geng. Kena sikit je. Misai. Kena misai, betul. Kena misai. Sikit tu. Asyik baik tak lucut. Mantap, coy. Mantap, coy. Abang. Kita bagi kat abang lah. Azim nak bagi, geng. Azim tu dah sambil. Dia nak bagi kat abang ni. Sikit, ya. Mantap, coy, geng. Alhamdulillah, saya tak kumpau hari ni. Dari info pergi... Bukan, daripada Shah Alam tu. Oh, Shah Alam? Haa, saya dari Shah Alam. Oh, yeah. Geng. Tak sia-sia. Tu apa? Dapat ulat. Oh, ulat ni, geng. Ulat roti. Untuk channel Limbatan, okey ni ulat ni. Sedap, geng, kalau ulat tu. Tapi kalau nak habis, kau bagi cacing. Cacing paling... Cacing okey lah kalau kau bagi haruan. Haa. Ulat ni menggigit tau. Ni tu yang tak suka ni. Tak apa. Ulat menggigit ni. Okey, saya tak pandai pasang ulat ni. So saya bagi Azim pasang. Ulat ni tapi ikan tak jangan selit tak suka sangat pun ulat ni maksudnya. Kita tengok Azim pasang. Tak pandai pun. Ni pakai mata kail SP kan. Saya kata kat sini Azim. Cabutlah ni. Cabut SP kan kita pasang ni. Dia mana? Aku pernah cuba tau dulu kat apa? Masa tu aku guna BC. Kat port sana ah. Ada kat tempat kau dapat keli besar tu kan? Ya, yeah, yes. Macam ni lah. Guna SP punya ni. Ha? Kena. Keli besar. Yelah, kalau dah malas sangat nak tukar tu kan. Dah malas berdarah, nak tukar mata kan. Berdarah ni. Keli punya. Risau. Keli berdarah. Baik, aku baling. Kau main tu je. Aku tolong kau bagi tau port tu. Okay, geng. Azim nak baling lah.
kata saya main ni. Tapi dia get best kan? Macam ni je. Tekan ni. Nanti dia jatuh. Ah, tali tak betul. Tali depan dia tak betul. Azim, tali dia tak betul. Kena betul kan? Okay, kan? Lanjut kan? Okay, Azim, lanjut. Kata lanjut. Lanjut. Okay, gang. Ni, gang. Ha, Azim dah ajar saya. Saya nak pakai. Dulu, saya pegang macam ni. Azim kata kena macam ni. Ah, wow, betul. Lepas tu, Azim kata kena baling ke tepi. Bukan baling macam ni. Bukan baling macam tu. Kena baling ke tepi. Tapi, orang, ikut orang. Ikut orang. Ikut sifu. Tapi, saya tengah pegang satu tangan lah. Haa, ni. Tengok ni. Saya letak. Dia kalau tekan, dia akan turun ke bawah. Nak lock balik kan. Dia akan ni lah. Dia... Allahu Akbar. Dia tekan ni. Haa, pusing dia ni. Nanti dia akan auto-lock. Dia tak gerak lah. Haa, memang mantap, geng. Sebab kalau pusing, dia ada. Baik kan? Sabar, sabar. Kasih aku sentak, weh. Okey, geng. Lanjut. Fira strike ikan kedua. Mana? Ah, tu dia, geng. Mana? Ah. Mantap. Curut ton. Curut ton. Alhamdulillah. Padu, weh. Dua ekor dah. Mantap, coy. Mantap, coy. Kita santai-santai. Ui. Ha, tarik ke depan sikit. Ah, cukup. Okey, cukup. Kita mancing santai-santai. Alhamdulillah. Dah dua ekor dah. Ikan. Boleh bagi ikan arwah makan ni. Sekali telan je. Hilang terus. Boleh ambil? Tak nak. Letak kat rumah. Bergubuk nanti. Tak mau lah. Nanti kalau dia mati, busuk. Dia busuk. Malah nak tukar. Nak tukar air, malah. Malas. Okay, geng. Mantap, coy. Okay, geng. Kena badan, geng. Sembat, geng. Dia kena sembat terus. Oh, alhamdulillah. Ikan ketiga. Mantap, Firas. Ikan ketiga. Ah, mantap, coy. Satu kali. Mantap, ikan keli. Ikan keli. Lanjut. Lanjut. Okay, geng. Abang ni... Dah diikan makan lah. Dah diikan makan je. Sentap. Oh, mantap. Besar-besar kena. Kena. Lari dia. Why are you running? Why are you... Dia tak nak masuk video, geng. Oh, besar, geng. Apa benda? Ikan tilapia. Tu, geng. Ikan tilapia. Banyak, geng. Dah ada macam kamera lah. Besar, geng. Geng. Alhamdulillah. Gila, geng. Mantap, coy. Abang ni tunggu je. Dia tengok geram je kita dapat, kan. Tapi kita dapat kecil. Abang dapat sekali besar. Yo, geng. Jelas, geng, saya ambil, geng. Yang macam kamera lah. Ikan tilapia. Ratu geram. Aduh, makan. Azim, kau bagi aku, Zim. Aku nak video ni, Zim. Bagi aku mancing. Kau bagi aku mancing, Zim. Aku nak mancing, eh. Nanti kan aku tak dapat ikan. Lepas tu kalau ada ikan makan, aku tolong sentapkan. Sebab kau tak pandai sentap. Siapa kata? Kau terus tarik. Iya ke? Geng, lanjut. Don't forget to subscribe. Pila okay. Strike lagi. Alhamdulillah. Mana ikan tu? Kita tarik bawah atas, ya. Tarik. Mantap, coba satu kali. Mantap, ikan terakhir, Firas. Nak pegang, Firas? Ikan terakhir, geng. Saya nak dapat. Mantap, lagi. Firas. Alhamdulillah. Padu. Mantap, coy. Mantap, coy. Okey, geng. Alhamdulillah. Okey, geng. Mantap. Mantap. Okey. So, Azim, geng, dia dah ajar saya. Saya nak pakai bag casting ni. Okey, macam ni. Kena tekan lah. Tangan. Dekat. Okey. Tangan macam ni. Sini lah. Okey. Tangan sini. Ni ada ni kan. Saya ingat macam ni tau. Saya ingatkan sikit je. Sini. So, baling dia kena macam ni. Salah. Kena pokok. Ha? Macam ni. Kena pokok jadi backlash. Okay. Buka dulu, Firas. Tahu. Okay. Depan kena buka. Okay. So. Bismillahirrahmanirrahim. Baling je. Baling je. Aku jamin apa-apa tak jadi. Tak jauh sangat. Tapi jadilah, kan. Jadilah. Boleh. Azim ada saya je nak baling. Dengan kau. Ha? Sekarang aku baling. Kita tengok Azim baling. Azim, boleh sekali lagi, Azim? Boleh, sebab tali Firas ni. Sekali. Kau betulkan tali. Sekejap, geng. Nak betulkan tali. Tengok tangan dia pegang macam mana. Kita kena belajar dengan sifu. Tapi saya dah pandai baling lah. Dia dah ajar saya. Abang nak balik dah.
Tu geng, abang tu nak dah balik lah. Alhamdulillah, saya tak kumpau hari ni. Dapat 4 ekor ikan geli, alhamdulillah. Janji tak kumpau, geng. Terus show sikit. Azim, kau show sikit. Okay, ha. Kau nak belagak, tapi memang belagak. Sombong amat. Okay, okay. Tengok Azim balik, eh. Memang jauh, geng. Sampai sangkut, geng. Geng, okay. Mana ikan geli? Mana ikan geli? Dia putus. Tu bang, sudah jalan bang. Jauh dia jalan. Ha, sabar. Sabar, sabar, sabar. Bismillah dulu, geng. Bismillah. Oh, mantap. Situ, geng. Situ, tengok Azim baling. Memang mantap. Tapi Azim lah ajar saya. Okey, okey. Ha. Sabar. Jauh, geng. Memang jauh. Mungkin kawan-kawan tak nampak sebab cahaya. Silau. Oh, mantap, coy. Dah, jom balik. Kita buat penutup lah. Sampai okay, okay. Video kita untuk hari ini. Jangan lupa like, share, subscribe dan komen, geng. Kita akan jumpa pada video akan datang. Jangan lupa, geng. Jangan turun langsung, geng. Ha. Okey, geng. Okey, geng. Sampai sini video kita, geng. So, thank you, Zim. Sama. Kau dah ajak aku tempat kau ni. Memang terbaik, geng. Nanti kena beli satu ni. Kena beli, kan? Beli yang murah-murah. Dia dah ajak saya. Lepas tu baru beli mahal. Betul. Terima kasih juga kat Abah Syakir. Beli yang mahal terus. Eh, kita buat kat Abah Syakir lah. Kita buat penutup kat sana, geng. Nak? Jom. Jom, jom. Okey, geng. Lanjut. Abang ni dia pergi jala, geng. Dia jala ni. Ikan apa tu? Tilapia ke? Keli tu? Keli, eh? Keli. Keli, geng. Bang, sampah-sampah ni tolong buang, bang. Kau ni jahat lah. Tolonglah, kan? Boom! Start, guys! Sampai sini dulu kita. Alhamdulillah kita tak kumpau. So hari ni saya dapat jumpa dengan Azim dengan Abang Syakir Misman. Alhamdulillah dapatlah jumpa. Saya tak plan pun. So Azim ajaklah saya. Saya macam buat busy ke kita nak datang. So saya buat surprise kat dia. Ada pula Biras dengan adik dia tak bawa datang bawa phone ni. Saya saja nak surprise dia kata tak nak datang. Tapi dia ajak. Padahal dah sampai dah kat tempat tu. Siap kata. Aku tak boleh datang lah. Betul-betul. Saya dah sampai dah. Saya kata busy. So, alhamdulillah. Dapat jumpa dengan Dunia Azim. Kebetulan, geng. Ada Abang Syakir. Syakir Masman. Alhamdulillah lah. Dapat jumpa, kan. Saya pun dah lama nak jumpa dengan Abang Syakir. Tapi YouTube tak dapat. Antara apa? Orang yang suka buat ni lah. Mantap je satu kali. Macam ni lah, mancing. Ya, apa ikan mancing ni memang mantap lah. Memang suka meranduk kan macam tu lah. Mancing. So, geng, alhamdulillah saya dapat 4 ekor ikan keli. Alhamdulillah. Tak kumpau. Janji tak kumpau. Mantap coy, satu keli. Mantap coy. Mantap coy. Jangan lupa subscribe geng Dunia. Jangan lupa juga support Dunia Azim. Okay, support geng. Juga ni, Firas. Dunia Firas. Okay, geng. Mantap, alhamdulillah, geng. Sampai sini video kita. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Ciao. Sure.